Selaras konsep kongsi rezeki, Prasarana Malaysia Berhad menyediakan 8 lokasi bazar Ramadan di tapak stesen LRT untuk peniaga kecil dan sederhana, antaranya di Putrahai, Glenmarie, Kelana Jaya, Pandan Indah, Cempaka, Damai, Gombak dan Bangsa. Menurut pemangku Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Prasarana, Datin Nurlia Noah, penyediaan bazar Ramadan itu diharap dapat membantu memulihkan ekonomi rakyat, terutamanya peniaga kecil yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Syaratnya kena ada lesen. Kalau tak, tak boleh nak kena takkan di BKL. Cuma kita akan kenakan sedikit sewaan lah, ya, sebab kita nak kena buat cleaning apa semua after that. Bazar Ramadan yang beroperasi setiap hari itu akan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan Majlis Keselamatan Negara. Datin Nurlia melancarkan kempen Rapid KL Support Local 2.0 di Subang, Selangor. Program edisi kedua itu bagi membantu peniaga berasaskan makanan, terutamanya yang terkesan akibat COVID-19.